该名十四业者在个人 TikTok 账号分享准备食材的做法，画面只见他利用一个黑色的垃圾桶浸泡鱿鱼。有网友指黑色桶的化学物质是专门用作垃圾桶的，建议业者应该使用其他颜色的桶来浸泡鱿鱼。然而业者接着再发视频这么做出回应。Saya pun tak tahu lah tu tong sampah sebab tak ada tulis kan. Saya main beli dekat kedai ni, kedai terpawai. Kedai terpawai pun tak pesan dengan saya pula. Tu tong sampah, saya pakai je lah. Sebab ramai yang lain pun pakai juga tong tu isi air untuk mandi apa semua kan.业者还说，这没有什么问题，现在的人很会大惊小怪。有网友看不过眼，在社媒标示卫生部，对业者采取行动，成功引起卫生部注意，并发话会调查。后来业者再发视频，指他购买了一个47公升的透明桶，并就他早前说话方式欠妥而向网民道歉，希望能平息此事。